Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu taala kerana imarahkan jamaah dan juga sempena Ramadan Karim kullu am wa antum Bikhair. kita mulakan dengan mengingatkan kita semua mesej Quran itu jelas hudan linnas petunjuk kepada manusia maknanya membaca memahami, mengamal dan menghayati. Maka baru jadi petunjuk. Apa makna petunjuk? Hudan oh Linas diterangkan lagi. Wa bayyinati min huda Kerana tanda-tanda nyata pada penglihatan kita ataupun pada damir kita ataupun pada tilikan kita keseluruhannya mudah-mudahan dengan fahamnya apa yang kita lihat ini akan menambah petunjuk bagi kita dan juga wafurqan mana kita boleh nilai masalahnya agama ini asas untuk memupuk keyakinan dan pembangunan karakter pribadi dengan akhlak dengan nilai supaya kita tahu di antara yang ma'ruf dan yang mungkar yang hak dengan yang, yang batil menurut siapa kefahaman Masalah kita ini di antara lain ialah kerana kita amalkan Ramadan Mubarak. Alhamdulillah. Ada yang kita dah berumur sikit 30 tahun tak pernah tinggal, 40 tahun tiap Ramadan tidak pernah tinggal. Tetapi kita tahu bahawa ulama menyebut Ramadan ini sebagai madrasah Ramadan atau sekolah Ramadan atau tarbiyatul ruhiyah. Maknanya Tanpa kecuali semua masuk sekolah Tiap tahun Sebulan ada ujian Ada lulus Ada lulus cemerlang Takkan ambil SPM 10 kali Perangai sama juga Kelulusan sama juga Kalau anak kita ambil SPM 3 kali Keputusan macam itu kita marah Tapi kita lupa Kita dah 20 kali dah Ramadan Tapi tidak ada peningkatan Sebab itu kita mengingatkan kita semua tentang keperluan menjadikan bulan ini bulan yang boleh mengaut, mengikat kita dengan kekuatan keyakinan dan amalan. Ini penting bagi saya untuk kita sama ingatkan. Baik. Tapi kita juga tahu roh dan semangat Ramadan itu apa? Ya tentunya la'allakum tattaqun. Supaya ibadah ini dulu saya pernah kupas di Kementerian Kewangan. Ya, saya kata dalam ayat Quran itu ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Maknanya perintah kepada kita yang beriman muslim yang sekarang dan perintah yang pernah diutuskan kepada umat terdahulu. Ha, kepada ada um, eh, ustaz-ustaz parti sana marah. Mana boleh? Ha? Perdana Menteri samakan dengan agama lain mana boleh samakan orang yang tak beriman Ayat itu tu salah gaduh Saya hanya bagi tahu Orang lain dulu pun puasa Dan Quran dan menyebut Kutiba alaikumusiyam Kama kutiba ala ladhi namin qablikum Mana ada yang terdahulu Ya saya tak buat tafsir dan ulah panjang pun. Tapi bedanya kita apa? La'allakum tatakun. Nawaitunya takwa kepada Allah SWT Nawaitunya untuk mengikat keyakinan kita Menebalkan iman kita kepada Allah SWT Tetapi ada dimensi lain Puasa ini juga disiplin Integrity karakter Kerana siapa tahu kita puasa tak puasa Kita saja dengan Allah SWT Ini test yang kita disiplin and integrity Baik, kalau puasa kita puasa Andai kata kita puasa tak makan tak minum dia ikut peraturan dia. Tapi mana yang membina karakter dan integriti? Bagaimana dalam kerja tak ada integriti? Bagaimana datang sekolah ikut waktu tak, tak, ikut jadual? Bagaimana di pejabat yang di atas yang di bawah sakau? Bagaimana simpan duit di safe and safe house? Tapi puasa tak tinggal. Mana ada integriti dia? dia? itu puasa itu ada dimensi spiritual, ada dimensi physical dan personal dan soal karakter, integriti dan akhlak dan nilai. Sebab itu dalam negara madani ini, kita tak bincang hanya pembangunan. Pembangunan itu penting. AI itu penting. Digital transformation penting. Negara beralih. Peralihan tenaga. Penting. Tetapi, bedanya apa? Mesti diasaskan dengan akhlak dan nilai. Negara yang baik maju bagaimanapun Tanpa karakter nilai Integriti Boleh rosak Ada kuasa Masa inilah saya nak kaut ya. Sebab itu Ada Kaitannya Pengajaran puasa Ramadan itu Dengan pembedaan karakter Kita dilatih Dari kecil Mesti amanah Mesti ikhlas Mesti ada integriti. Kamu puasa, kamu tak boleh tipu. Tapi, ya. Sebab itu saya ingatkan, integriti ni maknanya. Apa? Ya, dia, jaga akhlak dan nilai. Dia tahu melalui kepribadian. Baik. Kemudian, apa lagi? Kemudian, dimensi sosial. Ini bulan puasa, tahan lapar dan dahaga. Uh, macam uh, ketua menteri dia pun tak makan tapi tengah hari saya dengar dia makan saya tak tahu lah <laughs> dia tadi pagi membreakfast breakfast sekarang pun breakfast lagi dah kurang eh, tapi dia kata dia memang kurang makan cuma berat badan tak turun baik yang yang saya dah sebut di sosial mana-mana mengapa kita dilatih untuk tak makan tak minum padahal kita mampu siapa yang ramai yang mampu kamu mampu atau tidak, makannya di istana, atau di rumah, atau di hotel, di mana pun, kamu mesti tahan, tak boleh makan minum. Dan disiplin, dan integriti, daripada pagi sampai waktu maghrib, berbuka. Untuk apa? Untuk kita rasa dan insaf terhadap nasib orang lain. Mustafafin, walmasakin. Ya, mana kita ada perasaan. Tapi bagaimana kita makan dengan jenuh, tapi orang jiran kita tak peduli. Bagaimana orang yang melimpah kekayaannya Tetapi tidak mempedulikan langsung Yang saya kata dimensi sosial ha? Kaitan dengan masyarakat yang susah dan terbiar Jadi makna puasa itu Tidak dihayati ha? Pertama saya kata spiritual Keduanya integrity Dan ketiganya soal ...ihsan, Soal compassion Sama ada semua jiran, Muslim, non-Muslim Tadi saya pergi rasmi masjid Jamiak, perai Tengah-tengah pekan perai Tengah-tengah pekan, Batu Kawan di masuk kawasan Batu Kawan Ketua Menteri, baru dia datang tadi Dan tepi itu kedai-kedai Ada kedai Melayu sikit Kedai Cina, kedai India Baik. Apa makna kita di, di, di masjid itu? Ya? Kalau di masjid kita nak bagi makan orang miskin apa kita kira dia miskin Islam ataupun Buddhis Buddhist atau Christian atau Hindu Tak, kita bantu semua Jadi ini yang menjadikan Islam itu Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alai. Ketinggian Islam itu kerana kemurniannya Kerana fairness dia Kerana adilnya Kerana hormati semua kaum Ini kekuatan Tapi sekarang ini ini yang dilagakan. Bulan puasa pun riuh rendah. So anak gaduh sama-sama tu sama lain. Ini yang saya sebut dimensi sosial orang yang susah. Dan kalau umpamanya kita jaga. Jadi dia tengok, oi, oh, orang Islam ni budaya dia bulan Ramadan begini, disiplinnya baik, solat malam, pagi dah datang ke subuh. Wah, you know, ini satu yang luar biasa, tak mudah orang ikut. Disiplinnya baik. Eh, disiplin itu pun untuk integriti. Ya? Tapi dalam kerja tak ada disiplin. Bila Ramadan tak ada disiplin. Jadi tidak ada kaitan. Ini masalah kita rituals atau ibadah yang terputus dengan makna kehidupan dan amalan kita. Ha, itu dia. Tazkirah Ramadan. Jangan lagi sebelum ustaz dah bagi tahu tazkirah. Baik. Saya saja hmm. nak elak sebab nak dengar. Kita menteri itu macam-macam projek ni tak. <gaji> Tadi saya amalan saya ke pegawai mana negeri, kita duduk satu jam, dengar pandangan negeri dan kita bagi pandangan. Dan ini termasuk umpamanya saya akan ke Sabah, ke Terengganu. Ya. Jadi kadang-kadang orang cakap ni dalam ceramah-ceramah bulan Ramadan tu, oh, tak ada anak tiri apa dia ni banjir. Pulau Pinang ada sedikit, Kelantan ada banyak. Berapa peruntukan kat Kelantan? Kita bagi berbilion ringgit Kelantan untuk bantuan banjir. Ya. Kita tambah lagi. Tapi yang dia sebut bukan terima kasih, dia maki lagi. Tak ada langsung prihatin. Ya. Cakap nak tolong, tak tolong. Jadi saya sebab tu saya kata dalam akhlak bulan Ramadan ini dan siapa-siapa yang baca Quran ya faham dan cuba ada pencerahan ada maklumat kena betul. Jangan berbeza pendapat tidak ada tidak ada masalah dalam buku Fadlina tahu di antara buku yang saya galakkan untuk baca termasuk Adabul Ikhtilafil Islam. Adab berbeza pendapat ethics of disagreement in Islam. Maknanya boleh disagree Tapi ada etika, ada moral, ada akhlak Jadi tak pecah masyarakat Beda pendapat Asalkan soal-soal akidah Soal yang sabit, yang tetap Tidak ada perbedaan Kemudian sekarang kita galak pelajar Islam semuanya baca 40 hadis Yang 40 hadis ini jumhur ulama' Yang matan 40 hadis ini Imam Nawawi itu galakkan baca ini makna pencerahan supaya kita dapat latih anak-anak kita memberi makna kepada amalan ya tentang projek-projek ini di Pulau Pinang saya taniahlah kepada Ketua Menteri dan ahli masyarakat Kerajaan negeri kerana berikan suatu menekankan suatu tata kelola prinsip kerja kuat jadi ditarikkan saya pergi mana-mana di dunia orang tahu tentang Pulau Pinang ya, Sampai kena buka Kawasan industri sampai ke Batu Kawan Kerana kejayaan kita menarik pelaburan Dan disiplin kita Dan Efisiensi, kecekapan dalam pentadbiran ya, Kita tengok kelulusannya cepat Ini semua membantu Bila bantu banyak hasil Maka peruntukan kita boleh lulus jauh Sekarang ni pelan-pelan lah. Yang mana kita luluskan saya dah umumkan banyak yang tadi itu dituntut atau dicadangkan untuk rancangan Malaysia ke-13 yang kita sedang teliti untuk beri keutamaan. Tapi seperti yang saya sebut, kalau saya tanya saya apa dia keutamaan pembangunan ini selain daripada infrastruktur, saya kata selesaikan masalah miskin yang tegar. Masalah banjir. Takkan tiap-tiap tahun banjir. Merdeka dah 70 tahun banjir tiap-tiap tahun dan tidak ada langkah-langkah yang cepat dan berani. Hal-hal ni kita kena jelaskan dan laksanakan perumahan rakyat. Saya ucap terima kasih sekali lagi kerana kerajaan negeri berusaha mengadakan projek perumahan yang besar di seberang jaya dan batu kawan dan insya-Allah kita akan luncurkan pada tahun ini juga. Jadi sekali lagi saya ucap terima kasih kepada Tuan Kuasa Masjid dan Fadlina Seorang menteri pendidikan yang ya, anak muda, -muda yang bawa, -bawa berapa banyak perubahan dan perubahan tu kadang tak semua orang suka lah macam saya wajibkan tahun depan nak masuk sekolah asrama penuh ke RSM ingat 70% stem Tidak tak rayu tak usah buat tuntutan kita tak layan kerana apa negara kalah kita bawa Nvidia, Infineon, ARM, Google, Microsoft tapi anak-anak terlatih terbatas bukan makna kita ambil sains tak ada akhlak Islam kita ada kita ada tetapi ini keputusan yang kita buat dan saya harap ibu bapa di sini bagi kerjasama dan sokongan kepada usaha-usaha bawa perubahan terima kasih wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh